Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak ada suara. Dia slow sangat dia buat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nahmaduhu wa nasta'in wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dapat bersama pada malam ini. InsyaAllah pada malam ini saya akan sambung tajuk seterusnya dalam kitab Sunan An-Nasa'i, iaitu tajuk yang ke-106, Al-amru bi isbaghil wudu', iaitu perintah supaya menyempurnakan wudu'. Ini bab yang ke-106, yang mana sebelum ini bab yang ke-105 iaitu babul i'tida' fil wudu', bab melampau ketika mengambil wudu'. Jadi kita bincang pada minggu lepas antara yang dikira melampau semasa mengambil wudu', membasuh lebih 3 kali. Yang kedua, membazir air, ya. Tak habis lagi. Kau baca tajuk saja. Mungkin ada kesilapan, bab 105, 105, iaitu babul i'tida' fil wudu', bab i'tida', yang melampau, bab melampau semasa mengambil wudu'. Okey, itu sebenarnya 106 tu insya-Allah selepas inilah. Bab 105, 105 tersilap, melalui bab 105, Imam Nasa'i sebenarnya bermaksud untuk memberi satu kefahaman kepada pembaca kitab dia ni, kitab Sunan Nasa'i ni, bahawa mutawaddi, yakni orang yang mengambil wudu, mereka ditegah mengambil wudu ni melampaui daripada apa yang telah ditetapkan oleh syarak. Mana jangan kita buat lebih daripada apa yang Nabi buat. Itu maksudnya. Jadi kita kena ikut betul-betul lah apa yang Nabi buat tu. Jadi kalau kita buat lebih daripada apa yang Nabi buat, itu sudah dikira tajawuzul haddil masyru'. So kita sudah melampaui batas yang disyariatkan. Jadi kita kena tahulah setakat yang Nabi buat tu setakat mana. Misalnya secara umumnya ulama menyebutkan bahawa secara umumnya ni hak ringkas, secara umum ni hak asah, Nabi kalau yang melibatkan anggota yang dibasuh, dia tidak lebih 3 kali. Tidak lebih 3 kali. Kalau bahagian yang melibatkan sapu, sekali. Dan kita jumpa dah, sebab ada juga buat 3 kali. Tapi itu bukan kebiasaan. Ada sebab-sebab tertentu. Setengah ulama sebut kerana waktu terlalu panas. Jadi kalau sapu sekali itu tidak memadai. Perlu kena sapu tu beberapa kali. Nak mengimbangi keadaan yang panas sangat tu. Kerana panas ni yang paling mudah terasa dan paling kuat di kepala lah. Walaupun tangan terasa juga panas, kita jangan tahu panas, tapi tidaklah mana perkara itu menjejaskan sangat berbanding kalau panas di kepala sangat ni, dia boleh pitam, dia boleh stroke, haba, kita tahu tak? Banyak perkara lah boleh berlaku tu. Misalnya tu.
Cuma perlu kita tahu, dan kita telah belajar pun sebelum ni, bahawa jadi kebiasaan Nabi begitulah. Kita tak akan jumpa, yalah, ulama kita sebutlah, ada Nabi buat 2 kali, sekali, tapi 4 kali tidak ada. 5 kali ke sebagai witri, sebagai ganjil, tidak ada. Kemudian air tu kadar mana? Kalau kita tengok sebelum ni, sama ada mandi wajib ke ataupun berwuduk ke, Nabi guna air ni paling minimah. Sehingga kita bincang ada sebelum ni, ada berlaku kes, Nabi tengok di tubuh dia ada tempat semacam tidak kena air. Nabi hanya ambil air yang berada di janggut dia, kemudian Nabi sapu di tempat yang tak kena air tu. Itu ketika mandi wajib. Begitu juga ketika ada tertinggal untuk sapu kepala, maka Nabi ambil air yang di janggut dia, ataupun air di janggut, kemudian Nabi buat gitu, ada saki baki lekat air, jelas nampak ada saki baki di tapak tangan, Nabi buat begitu. Maknanya kita boleh faham bahawa menyapu air di kepala ni adalah dengan kadar air yang melekat di tapak tangan, sudah memadai. Jangan kita buat begini saja tak. Ni dia panggil ghurfah. Ghurfah ni dalam cebukan, sama ada sebelah ataupun 2 belah kita buat gitu. Itu semacam mandi lah tu. Itu silap tu, dan itu dikira membazir. Dikira membazir. Itu dikira i'tidak, mengikut dalam tajuk yang dibuat oleh Imam Nawawi. I'tidak itu dikira melampau. Begitu juga kalau kita basuh tangan, janganlah sampai ke lebih sangat. Setakat ni boleh, walaupun ada sahabat Nabi buat, tapi umumnya setakat ni. Begitu juga basuh kaki, janganlah sampai ke lutut, sampai ke betis misalnya, tak perlu. Atas sikit daripada buku lali. Buku lali, bukan tumit, buku lali, atas sikit. Gitu, sekadar itu. Sebab apa ada? Ini kalau kita baca dalam huraian ulama kita pesan lah. Sebab kalau dia salah satu punca berlaku was-was adalah kerana penggunaan air. Kerana kita rasa kita tidak rata, jadi gunung air semuanya mana. Kadang-kadang basuh muka tu sangat membazir air, sehingga penuh air basuh. Jadi yang kena muka tu sebahagian, yang tak kena muka pun ada, banyak juga. Tu tak kena gitu. Sebab itulah bagi saya, dalam konteks kita sekarang ni guna pipe, sangat mudah untuk kita amal hadis dalam bab ambil air sembahyang. Sebab cukup kita, sebab dia kedak kita bincang, dia gosok. Kita yakin tengok, kita zahir ni kira rata-rata lah. Begitu. Baik. Imam Nasa'i memberi penekanan dalam bab ibadat ni, jangan melebihi apa yang Nabi buat. Kerana dalam Quran apa sebut, fala ta'taduha, jangan kalau melampau. Jadi istilah melampau lebih ni maknanya tajawuzu haddis syari', haddil masyru', melampaui, melebihi daripada yang Nabi buat, itu dikira melampau. Itu hadirat dalam agama kita, buat lebih daripada Nabi buat, itu dikira melampau. Tu. Kalau kita nak buat setakat yang Nabi buat, jangan lebih pada itu. Sebab kalau kita nak lebih, kita tak mampu sebenarnya. Sebab tu kita tengok, kalau kita nak buat, misalnya Nabi buat satu rakaat semaya tahajud sampai surah Baqarah, boleh jadi ada di kalangan kita yang boleh buat, boleh jadi ada. Boleh jadi ada. Tapi kalau nak buat lebih lagi daripada tu, sebenarnya tidak molek lah. Tidak molek. Bahkan Nabi sebut dalam hadis, buat sekadar yang kamu mampu. Yang pentingnya adalah buat semua tu, istiqamah itu. Itu yang paling ditekankan. Sebab itulah dia pernah Syekh Atyubi ni dia sebut sini, wa faman ibtagha wara'a dzalika faulaika humul aadun. Sebenarnya ayat-ayat sebeginilah yang dijadikan sebagai kita kata idea oleh Imam Nasa'i untuk buat tajuk ni. Sebab dalam Quran ada sebut, sesiapa yang mencari lebih daripada hak Nabi buat, maka mereka itulah orang-orang yang melampau. Setengah dalam Al-Quran, Suratul Ma'arij, tanda Suratul Ma'arij ayat 31. Suratul Ma'arij ayat 31. Faman ibtagha wara'a dzalika faulaika humul 'adun.
Mana sesiapa yang buat lebih daripada itu, lebih daripada yang Nabi suruh lah, faulaika humul adun, maka mereka itulah orang-orang yang melampau. Gitulah kan. Baik, cuba tengok hadis yang ke-140. Kalau ada beza sikit tu okey 140. Wa bi qala akhbaran Muhammad bin Ghailan qala hadathna Ya'la qala hadathna Sufyan an Musa bin Abi Aisyah an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddih qala jaa Arabiyyun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam yas'aluhu 'anil wudu' fa arahu al-wudu' thalathan thumma qala hakadha al-wudu' faman zada 'ala hadha faqad asa'a wa ta'adda wa zalama. Imam Nasa'i telah berkata, Mahmud bin Ghailan telah meriwayatkan kepada kita. Katanya, Ya'la telah meriwayatkan kepada kita. Katanya, Sufyan telah meriwayatkan kepada kita daripada Musa bin Abi Aisyah, daripada Amr bin Shu'aib, daripada ayahnya, daripada datuknya. Kata datuknya, seorang A'rabi. A'rabi ni maksudnya orang kampung, orang kawasan pendalaman, yang agak kehidupan mereka tu cara tu kasar lah. Jadi bila seorang A'rabi datang kepada Nabi SAW, dia bertanya tentang cara wudu, cara mengambil air sembahyang. Fa'arahul wudu, lalu Nabi memperlihatkan kepadanya cara wudu 3 kali. Kemudian Nabi bersabda, hakadzal wudu, inilah cara berwudu. Maka sesiapa yang melakukan lebih daripada ini, maka dia telah memburukkan, dia telah melampau, dan dia telah melakukan kezaliman. 3 perkara Nabi sebut. Adalah hadis ini ada pedoman yang sangat banyak kepada kita. Pedoman yang sangat banyak kepada kita. Cumanya kalau kita tengok dalam hadis ni, riwayat ni daripada Amr bin Shu'aib. Amr dia ambil daripada ayah dia. Ayah dia tu nama siapa? Shu'aib. Dan Shu'aib, ayah Amr ni, dia ambil daripada ayah dia pula. Jadi ayah Shu'aib ni datuk Amr. Jadi siapa jaddih itu? Cuba tengoklah. Kalau bagi ada kitab ni, muka surat 324 tu. Baik, Amr bin Shu'aib, dia ambil daripada ayah dia hadis ni. Hadis ni daripada ayah dia. Ayah dia ni nama Shu'aib. Shu'aib ini dia ambil daripada ayah dia. Siapa ayah Shu'aib? Yakni datuk Amr. Ayah Shu'aib ni nama Abdullah bin Amr bin Al-As. Cuba tengok tidak. Amr bin Al-As ni kita biasa dengar. Amr bin Al-As ni seorang sahabat Nabi. Abdullah bin Amr, mana anak seorang sahabat Abdullah bin Amr ni pun apa ni, Shu'aib, Amr bin Shu'aib, Shu'aib bin Abdullah, Abdullah bin Amr, Amr bin Al-As bin Wa'il bin Hashim bin Shu'aib bin Tasghir. Jadi Abdullah bin Amr ni salah seorang sahabat besar ni. Dan dia ni antara tersenara sebagai sahabat as-sabiqin al-awwalin. Dia ni antara sahabat yang mula-mula masuk Islam, mereka awal lagi. Dia ni Abdullah bin Amr bin Al-As. Dia pun sahabat Nabi, ayah dia pun sahabat Nabi. Gitulah. Okey, tak apalah dia. Cuma sini ada beberapa perkara lah yang kita boleh bincang dalam hadis. Yang pertama dalam syarah hadis tu disebut jadi ada seorang Arabi datang bertemu Nabi. Kata Abdullah, mengikut riwayat daripada anak dia lah, Shu'aib itu, dia tanya tentang wudu. Jadi Nabi pun tak kecek banyak lah. Kalau dalam riwayat lain Nabi suruh ambil air, mu tengok aku buat macam mana. Jadi Nabi pun ambil. Cuma di sini Nabi tunjuk dia salasan, tiga. Tu. Apa maksudnya? Maksudnya
mengikut pensyarah hadis. Sebab hadis ni sebenarnya dalam kitab Abu Daud pun ada, tapi kalau dalam Sunan Abi Daud sebut lebih jelas lagi. Hadis mana dalam Sunan Nasa'i ni hadis ni agak ringkas. Kalau dalam Sunan Abi Daud sebut dengan lebih terang. Bila Arabi datang tanya tentang wudu, maka Nabi minta supaya dibawa air, sebekah air. Ada disebut Nabi minta dibawa sebekah air. Tapi dalam riwayat Sunan Nasa'i ni tidak ada. Gitu. Tak apalah tidak, sebab hadis ni dia saling melengkapi. Cumanya yang dimaksudkan basuh tiga-tiga ni, tiga semua ke? Tidak. Sebut tiga-tiga ni maknanya Nabi nak ayatnya had setakat tu lah, hak paling banyak. Nak ayat tak ada Nabi buat 4 ke 5 tak ada. Ni hak bab basuh. Sebab apa hak sapu tu jelas sekali lah. Jadi kena tengok hadis lain. Jangan kita fikir jadi dalam syarah hadis disebut Nabi sebut tiga-tiga ni hak bab basuh. Hak sapu tu memang sekali. Cuma kenapa Nabi sebut salah hak 3? Nak ayatnya setakat 3. Jangan buat lebih daripada tu. Jadi nak tengok hadis hak lengkap hal lain lah. Sebab tu Syekh Sindi, salah seorang pensyarah Sunan Nasa'i, dia kata maksud fa'arahu salasan fa'arahu al-wudu' salasan, maksud Nabi tunjuk ke cara wudu kepada orang kampung ini tiga-tiga, ini dalam bab basuh, bukan hak sapu, kata Syekh Sindi. Sebab dalam riwayat lain memang jelas disebut hadis seperti yang dinakalkan oleh Hafiz Ibn Hajar tentang hadis ni juga, tapi dalam lain lah, dalam hadis lain, tapi berkait dengan pertanyaan yang sama. Jelas hak bak sapu tu Nabi sapu sekali. Ni dalam riwayat Sa'id bin Mansur. Perkara ni disebut oleh Hafiz Ibn Hajar, kata Syekh Sindi. Jadi maksudnya hadis ni hadis ringkas. Hak kata tiga-tiga bukan mana sapu kepala dengan sapu telinga, mana 3 kali tidak. Hak tu sekali. Hak basuh hak ni berkenaan dengan hak basuh. Tu. Kan kita bincang ada hak masuk air dalam mulut pun ada 3, ada sekali. Nah, hak galiknya sekali. Gitu. Baik, tak apalah. Sebab itulah Imam Nasa'i dia fahamlah daripada hadis ni, hak Nabi ayat 3 kali tu nak ayat batas dia. Hak dia bila kita sapu ni sekali, hak basuh ni 3 kali. Jangan lebih pada tu. Gitu dulu kita pasal sebelum kita berbincangan lebih detail, gitu dulu. Jadi makna orang yang buat lebih pada 3 ni sudah termasuk dalam i'tida, melampau. Gitu kata dia. Cumanya bila selepas daripada Nabi tunjuk tu, Nabi kata sesiapa yang buat lebih daripada yang aku buat, tu Imam Nasa'i tu lebih. Maknanya dah aku ayat sekat 3, jangan lebih lah. Maknanya kalau 4 tu dikira lebih. Jadi maknanya Nabi nak ayat 3 nak ayat hak paling hak maksimal lah. Tak boleh lebih pada tu. Kalau lebih dia jadi tidak melampau. Dipahami daripada mana? Cuba tengok. Daripada kalimah salasan tu lepas tu ujung tu agak terang Nabi sebut faman zada ala hadza, sesiapa tambah di atas hak ni, siapa buat lebih daripada hak ni, hak dia tengok aku buat ni, misalnya lebih daripada 3 kali basuh, ataupun dia basuh juga anggota-anggota hak tidak disyariatkan, belah-belah kalau kita belah-belah, kelihatan belah-belah dia basuh muka tu, nyagi cuih juga atas tekuk tu misalnya dok. Misalnya contoh tu. Tak sama lah tu tidak, sebab hadis tu memang tak kuat tu. Ataupun dia pergi sapu di lutut kau, mungkin dia pakai kaisah. Ada orang tanya, boleh kau ambil mail lain warga? Tak usah buat lagi tu hati-hati tak? Tak usah buat. Ulama tak suka gitu. Walaupun ulama kata sah, gua dalam bilik kita seorang, bukan di kolah masjid, di rumah kita dalam bilik, tapi kak cuba elok gitu. Cuba elok sebab ambil wudu tak sesuai. Sah, ulama kata sah tu, tapi tak sesuai. Baik, tak apalah tidak. Maksud lebih ni, pertama sekali ulama kata yang dimaksudkan lebih ni dari segi bilangan, lebih daripada 3 kali. Itu yang pertama. Yang kedua, basuh yang tidak anggota wudu sambil-sambil tu, tak boleh. Ataupun dia sapu bukan tepat anggota yang perlu disapu. Tu ya.
Misalnya sebagai contoh, saya pernah tengok ni, terkejut kita. Saya pun yalah, masa kita sebelum ngaji hadis, tapi teringatlah dia basuh tu sekali dengan ketiak dia. Orang tua lah, dia tua pun kita tengok itu kat dia orang ahli masjid lah. Jadi bila dia lepas mandi di tempat wuduk lelaki lah, ada kalah biasa tengok lah, ada yang ambil wuduk sampai apa ketiak, bakal dia nak ghurul muhajjalin wali, nak suruh nampak jadi putih di hari akhirat. Dia sahabat Nabi pun setakat ni ya. Setakat ni siapa ketiak, basuh ketiak tu, ni lah dia maksudnya melampar tu. Kalau dia amal gitu tak boleh. Sebab sahabat Nabi atas ni ya, ni siku atas naik sini, ada setengah tu atas kepala bau sikit ya, tapi tak ada ketiak tu. Ni ngak ketiak lah. Tu misalnya, tu sebagai contoh lah. Baik, siapa dia buat lebih, faqad asa. Apa maksud asa? Dalam bahasa Arab, asa dengan arti memburukkan. Itu makna dari segi bahasa, asa. Tetapi yang dimaksudkan dengan kata-kata Nabi faqad asa, dia telah memburukkan wuduk dia, dia telah tidak berdisiplin maksudnya. Ulama kata makna dia tidak jaga disiplin dari segi syarak tu. Dia buat ibadat ni semua ada disiplin dia yang kena jaga. Disiplin ni makna jangan buat lebih daripada Nabi buat. Kalau Nabi buat gitu tu makna disiplin. Tu. Kemudian Nabi kata wa ta'adda, dia telah melampau. Apa maksud melampau? Dia telah melebihi daripada hak sepatut dia buat, seperti aku ajar. Itu maknanya ta'adda. Apa maksud wa zalama? Dia telah melakukan kezaliman. Apa maksudnya? Dengan sebab dia melampau, dengan sebab dia buat tidak seperti aku buat, bahkan dia buat lebih daripada aku buat, dia telah mengurangkan pahala wuduknya. Itu sudah dikira zalim terhadap diri sendiri. Jadi kurang. Maknanya perbuatan tu walaupun nampak lebih, rupanya hak tu termasuk dalam tidak isbagh wuduk, termasuk dalam tidak menyempurnakan wuduk. Kita kata lebih sempurna lah, guna banyak air acak kali. Tak, dia tak kira gitu agama. Dia kira sempurna ni serupa dengan Nabi. Adalah agama kita. Kita kata apa salahnya ustaz kita basuh siapa kata ni, buat apa ke dia ni? Lagi segar muka air wuduk. Kat Nabi ada, Nabi minum. Nabi minum tak apalah, boleh buat lah. Nabi tak buat gitu. Sebab tu kita jangan buat lebih daripada Nabi buat. Dan Nabi minum. Lepas tu saya Ali kata kalau orang tak suka pun aku nak buat, maka aku tengok sendiri. Nabi bangun lah, dah lah bangun minum. Tu orang tak suka dah minum lah pula air lebih wuduk tu. Tapi saya kata waqad ra'aitu, aku tengok sendiri, aku buat. Jadi kalau kita nak buat pun tak apa dah. Ada orang tanya lah, saya pernah sebut perkara ni. Dia kata boleh ke ustaz kalau kita guna paip pun, lepas kita ambil semayang kita nak ambil satu gharfah, satu nak penuh tangan kita nak minum. Kata boleh, buat apa tadi. Waktu bukan ambil wuduk dah puasa daga kan lah pergi tu, tak ada pelik tu. Tak ada masalah tu. Tapi dia kena tahu lah maknanya Nabi buat gitu. Tu. Baik. Seterusnya cuba tengok, kita tidak nak bincang semua ni, saya nak ambil bab-bab dia. Gitulah dia. Pertama sekali ya, dari segi masail berkenaan hadis ni. Hadis ni hadis sahih. Muka surat 330 muka surat 330. Bagi yang ada syarah ni muka surat 330. Saya sebab syarah ni tak ada bahasa Melayu. Kalau tidak memang ada, boleh ambil manfaat lebih. Saya rasa kalau terjemuh ni lah pergi 70 jilid ni. Sebab dia Arab pun 42 jilid. Pergi rasa 70. Siapa dia nak tolong buat tak ada nak tengok bola dah awak ni. Pertama sekali ni hadis ni sahih tidak? Hadis sahih. Hadis ni sahih. Lepas tu hadis ni ada juga disebut dalam kitab-kitab lain lah. Dalam kitab-kitab lain. Secara ringkasnya begitulah. Baik, apa faedah dia daripada hadis ni? Baik, yang pertama kita tengok budaya sahabat, dia akan tanya sesuatu yang dia tak faham. Dia akan tanya. Ini satu sunnah besar, tak payah tanya. Sama ada tanya melalui WhatsApp, tapi kena tengoklah, sebab setengah-setengah ustaz tu dia tak berani nak jawab dalam WhatsApp ni, nak naik tu malah. Lebih baik telefon. Tu pun tanyalah keadaan sesuai macam mana. Molek-molek ni tanya masa kuliah.
Molek juga gitu. Ikutlah, tapi tanya tu. Ada peluang tanya. Tu yang pertama. Yang kedua, daripada hadis ni, setengah-setengah ibadat tu dia lengkap dengan cara praktikal. Misalnya ibadat. Sebab hal ini dalam bentuk buat. Nabi tidak berteori, tapi Nabi bersifat amali. Anna ta'lim yakunu bil fi'li. Sesungguhnya mengajar itu berkesan juga dianya dengan cara buat. Sebab tu kalau kita mengajar tentang wuduk, tapi hak kita tak ada masalah, mungkin tahu belakang dah, cuma kadang-kadang ngaji tu nak tambah maklumat. Tu ya. Mai ruwatul bihadi ni tak tambah mana maklumat. Begitu juga dengan kata-kata. Tetapi kalau digabungkan setengah-setengah amalan tu, kita royak, kita sebut secara teori gini-gini, kemudian dibuat secara amali, itu lebih baik. Yang ketiga, kesimpulan yang ketiga, at-tathlith fil wudu. Mana wudu ni 3 kali hak bak basuh tu, hak sapu tu sekali. Itu semua ulama kata hak tu hak terbaik. Hak terbaik. Yang keempatnya, seorang yang nak ambil wuduk tu dia kena ikut hak waris daripada Nabi lah. An yatluba minal mutawaddi an yattabi' al-warid. Dia kena ikut hak waris daripada Nabi, hak jelas daripada Nabi. Dan dia jangan kurangkan daripada apa yang Nabi buat, ataupun lebih lah. Mana kalau dia buat kurang daripada Nabi buat, ataupun lebih daripada Nabi buat, maka dia telah mencacatkan ibadat dia. Wudu ni ibadat. Gitu. Gitulah dia. Okey, seterusnya kita nak tengok di sini. Sini dia bincang tentang perawi. Saya tidak bincang lah tentang perawi itu. Dia bahas tentang Amr bin Shu'aib itu. Begitulah dia. Okay, seterusnya kita pergi pada 106, bab 106. Dia sebenarnya bab yang ke 105 tadi, sebenarnya dia ada kaitan dengan bab 106 ni. Yang mana bab yang ke 106 ini, al-amru bi isbaghil wudu, perintah daripada Nabi supaya kita menyempurnakan wudu. Bab yang ke 105 tadi, iaitu larangan daripada i'tidak itu, daripada melampau itu. Kerana seseorang bila dia melakukan perbuatan, khususnya hak kita bincang ni wudu, kalau dia buat tu lebih daripada Nabi buat, maka hak tu dia melampau. Dan melampau dalam konteks tadi termasuk dalam tidak isbagh wudu, termasuk dalam tidak menyempurnakan wudu. Jadi tak boleh. Sekarang ni kita nak bincang khusus. Di sini dia bahas apa makna isbagh, dan khilaf ulama berkait dengan masalah ini secara ringkas jugalah. Tidak bincang panjang sangat. Poin-poin tu penting. Perintah supaya menyempurnakan wudu, dia panggil isbagh. Isbagh ni maknanya ikmal lah, menyempurnakan. Baik. Hadis ke 141, wa bi qala akhbarana Yahya ibn Habib an Arabi bin Arabi qala hadatsana Hammad qala hadatsana Abu Jahdam قال حدثني عبد الله بن عبيد الله بن عباس قال كنا جلوسا إلى عبد الله بن عباس فقال والله ما خصنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بشيء دون الناس إلا بثلاثة أشياء فإنه أمرنا أن نسبغ الوضوء ولا نأكل الصدقة ولا ننزي الحمر على الخيل. Imam Nasa'i berkata, Yahya bin Habib bin Arabi telah meriwayatkan kepada kami, katanya, kata Yahya. Hammad telah meriwayatkan kepada kami, katanya. Abu Jahdam telah meriwayatkan kepada kami, katanya. Abdullah bin Ubaidillah bin Abbas telah meriwayatkan kepada saya, kata dia, yakni kata Abdullah bin Ubaidillah. Kunna julusan, pernah kita duduk, yakni berada bersama Abdullah bin Abbas. Maka dia berkata, siapa dia? Abdullah bin Abbas lah. Wallahi, demi Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mengkhususkan kepada kita apa-apa pun, tidak sembunyikan apa-apa pun daripada pengetahuan orang ramai, kecuali 3 perkara.
Apa dunana? Demi Allah, Rasulullah tidak khususkan kepada kita apa-apa pun yang tidak diberikan kepada orang lain kecuali 3 perkara. Umumnya Nabi bila dia sebut tentang apa-apa hukum, dia akan kena pada semua orang. Tapi ada juga Nabi khususkan kepada kita. Kita ni maknanya alul bait, keluarga Rasulullah. Maksudnya keluarga Rasulullah. Sebab apa? Sebab Abdullah bin Abbas ini sepupu Rasulullah. Anak Abbas. Abbas ni pak saudara Rasulullah. Abbas bin Abdul Muttalib. 3 perkara. Apa dia 3 perkara tu? Nabi pun sebut fa innahu amarana. Rasulullah, maka sesungguhnya Rasulullah telah memerintahkan kita supaya kita menyempurnakan wudu. Nusbighal wudu. Itu yang pertama. Dan kita tidak boleh makan sedekah. Tidak boleh makan sedekah. Hadiah tak apa. Keluarga Rasulullah. Dan kita tidak boleh nunziyal humura alal khail. Apa dia kita panggil ni? Kacuk ni. Kacuk di antara hema dengan kuda untuk melahirkan baral. Itulah kacuk dia panggil. Kacuk ya. Sini pun kacuk juga. Maknanya dia ambil hema tena, dia mengawan lah kita, kacuk dengan kuda. Nabi tak benar. Apa maksud Nabi sebenarnya dalam hadis? Ini ada beberapa perkara lah. Baik, cuba kita tengok kan. Jadi di sini 3 perkara. Nabi sebut 3 perkara sebab dia akan timbul muskil. Saya sebut dulu timbul muskilnya begini. Nabi kata 3 perkara ni Rasulullah khususkan kepada kita. Kita ni maknanya keluarga Rasulullah. Sebab kita ni, siapa yang bercakap ni? Sepupu Rasulullah. Sepupu ni dekat benar sebab adik-beradik. Satu langkah tu jadi sepupu. Turun tu jadi adik-beradik. Baik, 3 perkara. Pertama sekali isbagh wudu. Isbagh wudu ni bukan untuk untuk keluarga Nabi saja. Untuk kita begitu juga. Kenapa khusus untuk kita ya keluarga Nabi tiba-tiba termasuk isbagh wudu? Sedangkan isbagh wudu ni untuk umat semuanya. Tak apalah, tu timbul muskil. Hak sedekah tak apalah, betul lah sedekah tu. Nabi sendiri tak makan. Sahabat-sahabat Nabi pun tak boleh. Keluarga Nabi, termasuk isteri Nabi pun termasuk ahlul bait Nabi. Itu termasuk juga. Dan kacuk, buat kacuk hemar dengan kuda. 3 perkara. Tu. Dan larangan ini, larangan mana kacuk kuda, hemar dengan kuda ini, apakah haram ke macam mana? Tu ulama berbeza pandangan. Baik, sekarang ni kita nak tengoklah kemuskilan tu. Kemuskilan tu kita ambil pada muka surat berapa ni? Muka surat 343. Bagi ada kita ni muka surat 343. Yang pertama sekali, hadis ni sahih. Tu yang pertama sekali, hadis ni sahih. Tu. Dari segi status hadis sahih. Ini kita bincang dalam konteks faedah hadis ni. Pertama sekalinya, perintah supaya isbagh wudu ni sebenarnya perintah umum, bukan untuk keluarga Rasulullah saja, bahkan merangkumi semua umat Islam. Isbagh wudu ni, para ulama menyebutkan yang dimasukkan isbagh wudu, sempurnakan wudu ni, iaitu inqa, yakni menyucikan, membersihkan secara keseluruhan anggota wudu itu, meratakan. Itu maksud dia. Dan termasuklah anggota yang basuh tu 3 kali. Itu antara maksud dia. Saya baca sini sebab sini pun dia ada juga tertinggal beberapa poin. Tak apalah. Kata Syaukani, Imam Syaukani kata, dalam hadis ni Nabi sebut salasan. Wuduk tu 3 kali. Dalam bab isbagh sebut wuduk tu 3 kali. Jadi maknanya isbagh wuduk ni wajib ke tidak? Bagaimana kita nak tahu hukum isbagh wuduk ni wajib ataupun sunat? Kata Syaukani, kalaulah 3 kali ni perintah Nabi supaya 3 kali ni wajib, maka bagaimana dengan hadis yang menyebutkan Nabi ambil wuduk sekali sahaja, hak basuh pun sekali, ada juga sebut 2 kali. Gitu. Daripada sinilah Imam Syaukani kata, yang dimaksudkan 3 kali itu pertama sekalinya sebagai had, setakat tu. Kalau tak nak sabah lah, tak cuci lagi, tak rata lagi, tak sempurna lagi, kalau 3 kali tak nak sabah, jangan lebih pada tu. Itu yang pertama.
Jadi kata Syaukani, bila disebut 3 kali, dalam keadaan ada juga Nabi sebut sekali, 2 kali, ini menunjukkan bahawa 3 kali itu walaupun dia berbentuk perintah, tetapi dia tidak menunjukkan wajib. Walaupun dalam bentuk perintah, tapi dia tidak menunjukkan wajib. Sebab apa? Sebab ada hadis yang sahih sebut sekali, 2 kali. Cuma hak 3 kali ni hak afdal. Hak molek. Tapi kalau lebih jadi tidak melampau. Itu kata Imam Syaukani. Baik. Cumanya dalam syarah-syarah lain disebut hak berkenaan dengan 3 kali ni, berkenaan dengan isbagh ni, antara ciri lain yang juga boleh menyebabkan tidak isbagh, tidak dianggap sebagai isbagh, kalau melampau tentang guna air itu. Melampau. Talih bak wudu. Ada juga setengah ulama kata bercakap ketika mengambil wudu. Debu lah. Bila ambil wudu debu lah. Sama saya dia. Muka pahit terdekat kan. Muka pahit ada 10-20 pahit. Enggak, tengok gu dia di tepi orang. Mau sampai bila ambil air semaya. Talih gitu. Sah wudu tu tidak. Tapi dia telah menjejaskan dia punya kualiti tu. Jadi tak boleh pahala. Kena beringat. Ambil wudu sebab kita ambil wudu ni sebenarnya umumnya bila semua ambil wudu ni nak semaya lah. Jadi bila ambil wudu seboleh-boleh kita seperti dalam semaya dah. Jangan bercakap, jangan buat perkara-perkara yang tidak dibenarkan dalam solat. Apa? Kita nak ambil lajak, kelihatan kata. Nak kata mana? Tak ada bahasa itu ni. Kita nak ambil lajak walaupun tak semaya pun ambil lajak. Ambil awal-awal lagi lajak. Nak kata mana dalam bahasa standard. Makna sebelum kita masuk solat tu seolah kita letakkan posisi kita ni sebagai orang hak solat dah. Supaya bila kita masuk dalam solat tu dia lebih sempurna, lebih tepat, lebih khusyuk. Tu masa ambil lajak tu. Kalau bahasa Kelantan dia halal lah. Kalau orang tidak Kelantan tu dia nengungkat lah tu. Bukan neng tu tak faham. Nah, tu tak faham. Mana ustaz ambil lajak? Saat ni ayat tak boleh terlajak. Nah, tidak tu. Lajak lain, terlajak lain. Sebab kita lah dah bulan Syaban kita perbanyak lagi ibadat. Kenapa? Nak ambil lajak untuk masuk bulan Ramadan. Tapi tak boleh puasa penuh bulan Syaban tu. Tapi kita ibadat, kita tingkatkan selalu ibadat. Supaya apa? Persediaan untuk Ramadan. Itu maksud. Hak ni pun begitulah juga. Jadi kena ingatlah dia. Cuma kalau mengikut sahabat Nabi, dia kata hak paling besar sekali dalam bab isbagh wudu, jangan bazir air. Sebab kalau bazir air hilang terus isbagh wudu. Hilang dia punya kualiti wudu bazir air. Sebab bazir itu nyata sangat. Apa yang innal mubadzirina kanu ikhwani syayatin kan. Ada kat asas sedekah kita kata ambil wudu ni sebenarnya nak lawan syaitan. Sebab kita dalam keadaan bersih. Syaitan ni tak suka bersih dari segi falsafahnya. Lepas tu nak buat dosa ni dia sinonim dengan syaitan. Tiba-tiba pergi bazir nak pula situ. Pergi buat perangai hak syaitan suka. Tu dia mengurangkan pahala berwudu itu. Baik. Itu perkara penting yang perlu kita faham lah. Cuma di sini ada poin lain lah. Poin lain, iaitu hak isbagh tu cuma timbul persoalan saja. Kenapa Nabi sebut kita dikhususkan? Di sini ada ulama berpandangan. Dia kata maksud Nabi sebut tu maknanya kepada keluarga Rasulullah isbagh ni, setengah ulama kata hukum dia tu paling kurang pun sunat muakkad. Ada setengah kata wajib kena isbagh keluarga Rasulullah. Mana lebih berat? Kalau orang lain ni sunat saja isbagh. Sunat saja. Tidaklah kata wajib. Tapi untuk keluarga Rasulullah paling kurang sunat muakkad, ditekankan. Kalau tidak siapa hukum wajib. Sebab tu untuk kita seperti Nabi kan. Kalau Nabi untuk Nabi secara individu, keluarga Nabi pun tak kena ni. Nabi wajib semaya tahajud. Keluarga Nabi tak. Tapi untuk isbah ni keluarga Nabi dia tekan lebih pada orang lain. Apa isyarat tu? Ni hati-hati. Ini sebagai isyarat bahawa orang yang nak jadi ahlul bait keluarga Rasulullah, tak kira dia atas nama Habib ke ahlul bait, dialah orang yang paling kena ikut sunnah. Itu isyarat ke arah tu. Jangan dialah orang paling teruk memasukkan sunnah. Lagi teruk dah jadi. Sepatut dia keluarga Rasulullah yang disandarkan kepada Rasulullah, keluarga Rasulullah, bukan main-main tu. Dia bersifat tanggungjawab tu, nasab itu. Nasab itu bersifat tanggungjawab. Sebab kita lah, keluarga Tok Lebah pun. Bila sebut keluarga Tok Lebah, keluarga Tok Guru, ni anak Tok Guru ni. Jadi dia kena jaga lebih daripada orang lain. Jangan anak Tok Guru pula lebih
kacau daripada orang lain, lebih teruk daripada orang lain. Kalau anak orang lain boleh biasa, tapi kalau anak tu guru, sebab dia dikaitkan dengan nasab tu, dia kena jagalah. Kalau tidak jadi malu tokel lah. Kalau keluarga Rasulullah dikaitkan keluarga Rasulullah, ahlul bait, Habib misalnya, dialah orang paling memartabatkan sunnah sepatutnya. Ulama kata gitu maksud sebenarnya. Bukan bermakna khusus untuk isbah ni untuk keluarga Rasulullah. Orang lain tak apa isbah. Tak. Sahabat Nabi cukup jaga bab isbah ni. Tapi kepada keluarga Rasulullah lebih lagi. Ini sebagai isyarat isbah ni satu perkara yang sangat penting. Tu gitulah maksudnya. Kemudian yang kedua, berkenaan dengan kami tidak makan sedekah ni, hak ni memang betul lah. Hak ni khusus untuk keluarga Rasulullah sungguh. Jadi sebab itulah keluarga Rasulullah, sedekah-sedekah ni dia tidak boleh lah keluarga terdekat lah. Kita tengok lepas ni definisi Imam Syafi'i apa maksud alul bait, khilaf di kalangan ulama pula. Kalau keluarga Rasulullah memang tak boleh. Sebab tu Rasulullah dia nak bagi pada keluarga dia, kalau nak bagi habuai lah kepada keluarga dia, dia bagi harta khumus, dia tak bagi harta sedekah. Dia tak bagi harta zakat wajib ni, dia tak bagi. Dia bagi harta khumus. Khumus tu lillahi walil rasul. Harta yang jadi milik kerajaan, hak tu boleh ambil. Rasulullah buat tu. Tidak bui harta sedekah pada keluarga dia. Tu betul tu. Yang ketiga, kenapa Nabi tidak benar khususnya pada keluarga Nabi buat ni kacuk ni, ambil bakar pelaga di antara mana kacuk di antara himar dengan kuda, yang mana kalau lahir daripada kacuk kedua tu orang panggil bara lah. Orang Kelantan panggil bara. Bara tak sah panggil dah. Panggil bara. Nampak nak sopo. Bara ni asalnya kacuk ke di antara hemar dengan kuda tu jadi bara. Sebab tu dia tengok hemar pun ada dengan rendah dia tu. Muka apa kuda. Meh kuda tu ada. Sebab tu dia panggil baral. Baik. Kenapa Nabi tidak benar khususnya kepada keluarga Rasulullah dan juga kepada orang lain lah? Antara yang disebut oleh ulama'nya, untuk supaya tidak jadi berkurangan dia punya kuda tu. Sebab kuda ni kegunaan lain, bara ni kegunaan lain. Jadi semolek-moleknya kalau bara ni kan dia ada bara ni ada jati ada tina. Dia sama dia sudahlah. Sebab bara ni dia terkenal dia bara ni dua je. Dia guna untuk tunggangnya dan untuk bawa barang. Lepas tu dia ni ialah, kalau kita nak guna istilah yang lebih sopan kan, dia ikut doa ketua dia. Walaupun berat letak barang tak terlinda mata pun dia akan bawa je. Kaki pelan gini gerak dak, dia gerak. Dia jenis pasal itu. Dia tak ada bantah-bantah dah. Jenis bara lah tu. Kalau jenis gitu. Lepas tu dia pun rendah. Lepas tu dia ni jenis tahan sikit. Jenis ada kekuatan ke. Ada pun kuda dia guna juga untuk bawa barang, tapi tidaklah sebanyak dibebankan di atas baral. Lepas tu kuda ni lebih banyak dimanfaatkan dari sudut kenderaan untuk pecut dan sebagainya. Jadi Nabi sebut gini dengan maksud supaya kalau kita bergomor sangat, banyak sangat buat duk kacuk di antara kuda dengan baranya, akhir sekali takut jadi sikit kuda ni banyak. Lepas tu bila kacuk ni kan, dia tidak jadi sebuah kuda dah. Dia jadi rendah. Sedangkan kuda tinggi besar tu memang tu perlu untuk peperangan dan sebagainya. Jadi Nabi sebut gini ni dari segi keperluan. Jangan buat gitu. Bara biasa sama bara tu. Baik. Tetapi kalau sekiranya ulama kata kalau ada dah mana banyak dah dia punya kuantiti kuda sudah banyak, berkualiti pun boleh kita nak kacuk tu supaya bara tu jadi besar sikit, kacuk dengan kuda hemar itu. Boleh juga gitu pun. Cuma di sini ulama kata hak Nabi nak sebenarnya yang kita boleh aplikasi ke zaman kita ni apa dia. Jangan kita ni kena fikir keperluan kita jangan jadi kurang. Kalau keperluan, contoh kita kata kalau kita ni jenis orang Melayu jenis makan nasi ni daripada padi beras ni, daripada beras padi, mana kena tanam padi. Jadi kalau kita ni jadi kita tidak ambil berat tentang penanaman padi, menyebabkan makanan kita tak cukup, terpaksa ambil daripada luar, jadi kos berapa. Tu Nabi nak ajabat ekonomi juga. Kamu kena tahu keperluan kamu apa, kamu kena tumpu fokus pada tu. Sebab kalau ambil, kalau
Kalau ambil daripada luar, menyebabkan kos tu tinggi. Bila tinggi nak jual tu kena harga tinggi. Kena fikirlah. Ni siapa dia fikir ni? Pertama sekali kena kerajaan lah. Nabi nak ajar hak tu. Apa dia keperluan kita? Makna Nabi ajar kehidupan yang maju ni, dia kena kehidupan yang maju, lambai kemajuan seseorang itu sebenarnya dia berjaya mengurangkan kos hidup. Tu Nabi nak ajar gitu dari sudut ekonomi. Mana kerajaan yang bagus ni dia boleh kawal tu. Jadi rakyat dia tidak terbeban dengan kos hidup yang tinggi. Tinggi tu Nabi nak ajar tu. Cuma ni dalam bentuk kuda, dalam bentuk hema, keperluan kita. Ni lah mau pakat duduk kacuk gitu jadi bara belaka. Menyebabkan jadi kurang. Bilangnya kuda jadi kurang, takut jadi gitu lah. Itu saja yang disebut oleh ulama begitulah. Cuma yang terakhirnya yang kita nak bincang dalam hadis ni, bila disebut Ahlul Bait, keluarga Rasulullah ni siapa sebenarnya? Ni ada keluarga Rasulullah. Para ulama berbeza pandangan dalam mentakrifkan siapakah yang dimaksudkan Ahlul Bait itu ataupun Ahlul Bait, keluarga Rasulullah. Ni hadirat yang perlu kita faham lah. Dalam kitab ni syarah ni, dia tidak tumpukan kepada isteri Nabi sebagai Ahlul Bait. Ni saya bersangka baiklah, sebab Imam Syafi'i ni maknanya dia sebut sini ni hak perkara yang mungkin orang tak faham. Sebab ada dalam pengajian Ahli Sunnah wal Jamaah, bila sebut keluarga Rasulullah yang paling dekat dengan Nabi, siapa dia? Isteri Nabi, petana. Dalam asal bila sebut Ahlul Bait, maknanya isteri dan anak tu. Hak orang lain sepupu ke apa tu, hak tu jadi khilaf. Sebenarnya dalam akidah, dalam Ahli Sunnah wal Jamaah, ta'arif Ahlul Bait boleh dikatakan Ahli Sunnah semua terima adalah isteri. Hak tu hak asal. Orang Melayu pun guna gitu. Ni ahli saya ni. Yang ni isteri, kemudian anak. Mana hak duk gelewak atas rumah tu. Gelewak. Ni apa bahasa hak selok belaka tu. Gelewak ni mana hak duduk atas rumah kita. Tu asal Ahlul Bait. Ahlul Bait. Sebab tu Syiah cuba sangat nak masuk Sayyidina Ali duduk rumah Nabi tu. Dia buatlah cerita Abu Talib miskin sehingga terpaksa buang anak pada orang. Miskin sangat sehingga anak ramai, tapi dia miskin. Abu Talib, ketua kaum tu miskin. Tak ada dalam sejarah dunia ketua kaum miskin sampai buang anak kat orang ni. Akhir sekali Sayyidina Ali diletak di bawah jagaan Nabi, Ja'far di bawah jagaan Abbas. Tu. Sebab dia nak letak Sayyidina Ali ni jadi Ahlul Bait, duduk rumah Nabi. Tu pokok Syiah dia nak tarik tu. Dia reka lah cerita tu. Sebenarnya tidak. Bila sebut Ahlul Bait, isteri yang mula-mula sekali. Kalau mengikut dalam pemahaman Ahli Sunnah, dalam Quran pun sebut gitu sebenarnya. Tu. Sebab tu sini kalau kita tengok dalam kitab ni, dia bincang lain. Sebab sesat dalam agama kita, dalam Ahli Sunnah wal Jamaah, Ahlul Bait ni dia tidak timbul masalah dah isteri dan anak. Kerana hak ni hak terang. Ayah ke apa tu hak kita jaga dia, hak tu tak timbul masalah. Tak masuk dalam takrif, tak apa dah tu. Sebab jelas sangat. Sebab itulah di sini dia dibincang. Di sini saya Imam Syafi'i kata maksud Ahlul Bait ataupun Ahlul Bait, dia kata mereka ni Bani Hashim dan Bani Al-Muttalib. Bani Al-Muttalib ni keluarga Rasulullah ni, Bani Hashim dan Bani Al-Muttalib. Sebab anak isteri apa ni hak ni tentu dah masuk, tak perlu sebut. Walaupun kalau sebut gini pun lagilah termasuk. Baik, itu kata Imam Syafi'i. Jadi maknanya Bani Hashim dan Bani Al-Muttalib ini dia tidak terima sedekah. Dia terima hak lain. Khumus dia terima. Baik. Imam Syafi'i dan orang-orang yang sependapat dengan Imam Syafi'i menyebutkan bahawa dalil mereka kerana Nabi telah beri kepada harta. Bila Nabi terima harta khumus lah 1/5 tu. Harta khumus. Harta negara hasil daripada peperangan boleh 1/5, maka Nabi bagi hak ni. Nabi bagi kepada siapa? Bani Hashim dan Bani Al-Muttalib. Jadi ulama perhati, dan mereka ini dikatakan zawil qurba. Yang disebut zawil qurba itu secara praktikalnya Nabi bagi kepada Bani Hashim dan Bani Al-Muttalib.
Maka Imam Syafi'i bila tengok gitu, dia kata Nabi ni dia takrifkan Ahlul Bait ni maknanya Bani Hashim dan Bani Al-Muttalib. Tu. Gitulah maksud dia. Cumanya gini, saya tidak nak baca semuanya untuk supaya mereka hadirat mudah faham. Bila sebut keluarga Rasulullah ni adalah mana keluarga Rasulullah lah, Bani Hashim ataupun Bani Al-Muttalib itu. Hak tentunya isteri Nabi, anak Nabi, sepupu Nabi pun termasuk juga. Sebab itulah Sayyidina Ali, ingat tak cerita saya sebut dah dalam perbincangan tentang hak kita bincang kita Al-Faslul Khitab fi Mawaqifil Ashab tu. Ingat harta fadak, ingat tak? Harta fadak ni hadirat, bila Sayyidina Bakar uruh ke cerita dengan Fatimah tu, harta tu diurus oleh khalifah. Kerajaan yang urus harta tu. Selepas wafatnya Sayyidina Bakar, harta itu diurus oleh Sayyidina Umar. Selepas wafatnya Sayyidina Umar, harta itu diurus pula oleh khalifah selepas tu, iaitu Sayyidina Uthman. Pernah Sayyidina Ali disebut dari riwayat, Sayyidina Ali minta nak urus tanah fadak, hak peninggalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Uthman tak bui mula-mula. Dia bimbang takut terambil manfaat. Sayyidina Uthman ni sepupu, bukan sepupu menantu Sayyidina Ali, ni keluarga Rasulullah, sepupu Rasulullah. Boleh. Sayyidina Uthman kata boleh. Ali, kalau mu nak urus harta Nabi fadaan, tapi mu kena urus seperti sahabat-sahabat sebelum aku. Sayyidina Bakar, Sayyidina Umar dan aku. Mu jangan ambil manfaat sedikit pun. Sayyidina Ali kata mana? Memang saya faham tu. Saya nak urus ni sebagai nak urus harta peninggalan, nak supaya teringat pada tok tua, ingat pada sepupu, ingat pada Rasulullah. Kerana nak ambil kelebihan tu je. Tak apa gitu. Nak ayatnya sebab dia keluarga Rasul tak boleh ambil tu. Harta saka tak boleh. Sedekah tak boleh, harta saka tak boleh, harta peninggalan tak boleh. Mana Nabi ni bila dia mati, keluarga tak boleh ambil harta dia. Sebab tu Sayyidina Ali bila urus pun dia tak dapat commission daripada tu. Tak dapat. Tu nak ayat. Gitulah maksud dia ni. Setengah ulama kata haram lah, memang tak boleh ambil haram. Tu jelas daripada zahir dia. Gitu. Tak apalah dia. Okey. Seterusnya hadis yang kedua di bawah tajuk ni. Hadis yang kedua di bawah isbaghul wudu ni. Hadis 142. Wabi qala akhbarana Qutaibah qala hadatsana Juwair qala hadatsana Jarir an Mansur an Hilal ibn Yasaf an Abi Yahya an Abdullah ibn Amr qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asbighul wudu. Kalau kita tengok hadis yang pertama tadi, hadis 141, penekanan isbagh wudu itu ditekankan kepada keluarga Rasulullah. Hak tadi. Tengok cara Imam Nasa'i ni. Imam Nasa'i ni cara dia tunjuk. Maknanya hadis tadi memanglah Nabi bui penekanan isbagh wudu ni pada keluarga. Nabi tekan pada keluarga dia. Tapi pada umat ada hadis lain pula. Misalnya ni umum ni, asbighul wudu. Kamu hendaklah sempurnakan wudu kamu. Ni dia panggil isbagh wudu. Hadis ni dia lebih merujuk pada umum, bukan kepada bukan kepada keluarga Rasulullah, tapi kepada seluruh umat Islam, termasuk kita lah. Maknanya hadis-hadis bab wudu ni bukan perkara yang kita boleh buat main-main. Kena ambil biar betul sungguh, biar serupa dengan Nabi buat. Jangan buat lebih-lebih kurang, tak boleh. Sebab dia boleh menjejaskan ibadat salat kita, dan kita jadi tak boleh kelebihan-kelebihan yang ditawarkan oleh Allah berkait dengan wudu. Sebab apa? Kita tidak jaga disiplin tu. Sampai begitu sekali. Gitulah hadis-hadis. Jadi hadis ni pun lebih kurang daripada hak sani juga lah. Gitu. Jadi hadis ni sahih. Hadis ni sahih. Sahih dia tu kerana walaupun hadis ni dipertikaikan oleh ulama, tapi dia jadi sahih kerana dia ada lagi hadis-hadis lain yang sebut tentang isbagh wudu ni, banyak lagi hadis lain, maka dia jadi sahih. Dia jadi sahih. Gitulah secara ringkasnya. Kemudian bab yang ke-107, babul fadli fi dhalik. Bab kelebihan bila kita ambil wuduk secara isbagh, apa kelebihannya? Ni hadrat kita bincang minggu selepas raya lah ni. Selepas raya. Amok telah surat tekuk. Kita bincang lepas raya insya-Allah. Kita berhenti setakat tu dulu. Tu. Jadi cuti lah tu kita tu tak. Cuti ngaji kita ni, kita lain tak cuti. Cuma peringatan untuk kita lah.
untuk saya sendiri dah hadirat. Darul Qausak tu buat kelas pengajian tu, kalau boleh ikut itu sangat baguslah. Tak boleh ikut semua, ikut sebahagian setakat yang kita boleh. Sebab bulan Ramadan ni boleh katakan bulan Quran lah. Nabi tumpu sungguh pada Quran bulan Ramadan ni. Bahkan guru saya dulu masa ngaji pun, dia cuti, dia kata sebab dia nak tumpu ke Quran. Dan dia boleh kata Quran pada peringkat awal ketika anak dia duduk mengaji, dia kata dia duduk semok anak dia boleh kata gitu. Dia banyak tumpu tu, sesuai dengan bulan Ramadan. Baca WhatsApp pun kuat lah dah bulan Ramadan. Tumpu pada Quran tu hadirat, insya-Allah Allah berkati kita semua. Saya setakat itulah dulu. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.